Selamat datang ke Universiti Malaysia Sabah, Kampus Antarabangsa Labuan. Mesyuarat Jamaah Menteri pada 21 Oktober 1998 telah bersetuju agar Kementerian Pendidikan mengambil alih Kompleks Persekutuan dan Kompleks Perumahan Kekitangan di Kiamsan untuk dijadikan kampus cawangan Universiti Malaysia Sabah. UMS dengan usia yang begitu muda telah menyahut cabaran ini. Dan pada Januari 1999, UMS mengukir sejarah dengan mengembangkan sayapnya ke Pulau Mutiara, Laut Cina Selatan dengan menubuhkan cawangannya yang diberi nama Kampus Antarabangsa Labuan ataupun nama singkatannya UMS KAL. Mei 1999 adalah tarikh bersejarah sekali lagi berulang di mana pengambilan pelajar sulungnya bagi sesi pengajian 1999-2000 iaitu seramai lebih kurang 400 orang pelajar. Setelah masuk ke tahun 4 beroperasi, kini seramai lebih kurang 1.500 pelajar yang menuntut di UMS KAL bagi mengikuti kursus-kursus yang ditawarkan. Terdapat dua sekolah yang diwujudkan di kampus Antarabangsa Labuan, iaitu Sekolah Perniagaan dan Kewangan Antarabangsa Labuan atau singkatannya SPKAL, dan Sekolah Sains Informatik Labuan atau singkatannya SSIL. Di kampus Antarabangsa Labuan juga terdapat beberapa jabatan dan unit yang berperanan menguruskan hal-hal yang berkaitan dengan pentadbiran dan pengurusan kebajikan warga kampus Antarabangsa Labuan. Antara jabatan dan unit yang terdapat di kampus Antarabangsa Labuan adalah bahagian pentadbiran, bahagian akademik, bahagian kewangan, bahagian hal ehwal pelajar, unit pembangunan dan penyelenggaraan, serta bahagian perkhidmatan komputer dan instrumentasi. Sekolah Perniagaan dan Kewangan Antarabangsa Labuan SPKAL mempunyai matlamat untuk melahirkan sumber tenaga berilmu serta terlatih dalam bidang-bidang perniagaan dan kewangan antarabangsa yang berteraskan kepada latihan gunaan teknologi multimedia. SPKAL menawarkan 4 program Sarjana Muda Sains dalam bidang kewangan antarabangsa, perbankan antarabangsa dan luar pesisir, pemasaran antarabangsa, dan ekonomi kewangan antarabangsa. Sekolah Sains Informatik Labuan telah ditubuhkan pada bulan Mei 1999 adalah untuk menampung pelajar-pelajar dalam bidang teknologi maklumat yang bersifat soft IT dan berorientasikan persekitaran perdagangan. Sekolah Sains Informatik Labuan SSIL menawarkan 2 program Sarjana Muda Teknologi Maklumat dengan kepujian dan program e-dagang. Selain Sekolah Sains Informatik Labuan dan Sekolah Perniagaan dan Kewangan Antarabangsa Labuan, terdapat juga Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa. Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa menyediakan kursus-kursus yang perlu diikuti oleh semua pelajar prasiswazah dari pelbagai sekolah di Universiti Malaysia Sabah, termasuklah semua pelajar prasiswazah yang mengikuti pengajian mereka di kampus Antarabangsa Labuan. Bagi membantu mewujudkan proses pengajaran dan pembelajaran yang berkualiti, Universiti Malaysia Sabah Kampus Antarabangsa Labuan juga dilengkapi dengan kemudahan bilik-bilik dan dewan-dewan kuliah. Kini terdapat 4 buah bilik kuliah. Di samping bilik-bilik kuliah yang sedia ada, terdapat juga dewan kuliah yang bersaiz besar dan boleh menampung bilangan pelajar yang lebih ramai. Dewan-dewan kuliah ini boleh menampung seramai 50 hingga 110 bilangan pelajar dan kini terdapat 13 dewan kuliah. Selaras dengan penubuhan Sekolah Sains Informatik Labuan SSIL dan secara tidak langsung ke arah penyediaan prasarana kemudahan untuk proses pengajaran dan pembelajaran, maka penyediaan kemudahan makmal komputer juga dianggap sebagai salah satu perkara yang utama dalam perancangan dan pembangunan universiti, khususnya bagi penyediaan kemudahan pelajar dan tenaga pengajar. Di samping itu juga, ianya secara langsung menyahut seruan dan dasar kerajaan bagi membudayakan dan memperkayakan ilmu yang berkaitan dengan ICT.
Pemilihan jenis-jenis komputer yang disediakan di makmal-makmal kampus antarabangsa Labuan adalah relevan dengan kegunaan untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran di samping mengambil kira kecanggihan teknologi terbaru dan terkini. Setakat ini, kampus antarabangsa Labuan mempunyai 7 buah makmal untuk kemudahan pelajar dan tenaga pengajar, iaitu Makmal Multipurpose, Makmal Multimedia 1, Makmal Bahasa 1, Makmal Bahasa 2, Makmal Java, Makmal Linux, Makmal Multimedia 2 yang baru siap dibina dilengkapi dengan komputer jenis Macintosh G4. Perpustakaan adalah komponen yang sangat penting dalam penyediaan prasarana dan kemudahan bagi sesebuah universiti. Perpustakaan kampus antarabangsa Labuan juga seperti perpustakaan di kampus tetap yang disediakan dengan buku-buku dan bahan rujukan untuk kegunaan dan kemudahan pelajar dan tenaga pengajar. Perpustakaan kampus antarabangsa Labuan pada ketika ini menggunakan bangunan sementara bagi menunggu bangunan tetap siap dibina. Bangunan sementara ini mempunyai 2 tingkat di mana tingkat atas digunakan untuk capaian internet dan kaunter peminjaman buku. Manakala bahagian tingkat bawah adalah untuk tujuan pembacaan dan rujukan buku-buku serta perbincangan berkumpulan. Selain kemudahan peminjaman buku, perpustakaan kampus antarabangsa Labuan juga menyediakan kemudahan lain seperti bilik tayangan, capaian internet, dan bilik perbincangan untuk membantu mewujudkan suasana pembelajaran yang efektif. Penyediaan prasarana khususnya penempatan pelajar adalah agenda utama universiti bagi memastikan para pelajar boleh menetap di dalam kampus sekaligus memudahkan pelajar mengikuti program pengajian. Pada ketika ini, kampus antarabangsa Labuan memiliki 2 kolej kediaman, iaitu Kolej Kediaman Alfa dan Kolej Kediaman Beta. Pada masa ini, kedua-dua kolej kediaman ini telah menempatkan kesemua 1.500 pelajar yang sedang mengikuti pengajian mereka di kampus ini. Di samping penyediaan prasarana dan kemudahan untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran, pihak universiti juga mengambil kira pembangunan dan penyediaan kemudahan lain untuk kegunaan pelajar dan kaki tangan universiti. UMS yakin peranannya bukan sahaja melahirkan graduan yang memiliki kepekaran dalam bidang akademik, tetapi juga berusaha melahirkan insan yang sempurna dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelektual. Oleh sebab itulah di kampus antarabangsa Labuan terdapat beberapa kemudahan seperti Masjid Al-Hikmah, Dewan Serbaguna UMS KAL, gelanggang sepak takraw, padang bola sepak, gelanggang bola tampar, gelanggang bola keranjang, gelanggang squash, dan gelanggang tenis. Walaupun kampus antarabangsa Labuan masih baru, namun usia yang begitu muda bukanlah penghalang untuk kampus antarabangsa Labuan melahirkan graduan yang berkualiti, malah mampu untuk berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah setaraf dengan mana-mana kampus yang terdapat di dalam atau di luar negara. Semoga kelahiran graduan sulungnya pada tahun ini membuka satu lembaran baru dalam rentetan sejarah penubuhannya. Barisan tenaga pengajar cukup yakin bahawa kampus antarabangsa Labuan juga mampu melahirkan global players yang mampu bersaing bukan sahaja di peringkat negara tetapi juga di peringkat antarabangsa. Semoga kampus antarabangsa Labuan terus mara mencapai matlamatnya dengan berbekalkan moto yang sentiasa terpahat di setiap nurani warganya yang sentiasa bertekad cemerlang.